Dato' Zulkifli turut memaklumkan Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan menetapkan bayaran zakat fitrah tahun ini pada kadar wajib sebanyak RM5 di seluruh wilayah persekutuan dan kadar itu dipersetujui mesyuarat jawatankuasa perundingan hukum syarak wilayah persekutuan. Ketetapan itu dibuat dengan mengambil kira usaha meringankan beban umat Islam kurang berkemampuan ekoran pandemik COVID-19 yang melanda ketika ini. Dua kadar lain turut dipersetujui iaitu RM7 dan RM14. Selari pelaksanaan norma baharu juga, MAWIP turut memperkenalkan kaedah pembayaran secara dalam talian yang boleh diakses melalui laman sawang rasminya. Dalam masa sama, sebanyak RM9.23 juta telah diperuntukkan bagi aktiviti pengimarahan masjid di seluruh wilayah persekutuan, membabitkan 790 buah masjid, surau Jumaat dan surau. Program Dapur Itam Ramadan juga turut diteruskan tahun ini dengan peruntukan sebanyak 2.1 juta ringgit.